Walaupun hanya adanya satu nota, masih boleh menjalinkan muzik yang merdu. Walaupun hanya satu balun, boleh membawa anda ke tempat yang jauh dan tinggi. Walaupun keluarganya tidak berkaya, tapi kita cinta pada keluarga ini. Ya, rumah ini tidak seharus sangat cantik, tapi selama anggota keluarga sepenuh hati. Betul. Berbakti untuk keluarga, rumah ini akan merasa sangat bahagia. Ya. Hari ini, kita akan memperkenalkan siapa. Dialah yang berusaha dengan sepenuh hati. Hari ini kita mengajak seorang benar-benar istimewa dari Indonesia dan dia juga dinominasikan penghargaan Cinzong seperti saya. Tapi aku kalah kepada dia. Kerana dia sudah ibu kepada 2 anak. Tentu saja anda kalah. Kami menyambut Nona Zhuang Qingzhu. Nona Zhuang Qingzhu, usia 34, dinominasi penghargaan Cinzong pelakon wanita. Kami juga mengajar Profesor Feng Hanti. Khabar baik. Pakar gender Nona Tao Lijun. Khabar baik. Juga pakar pekerjaan Bapa Wu Ruiying. Apa khabar saya Wu Ruiying? Tiga tamu hari ini adalah untuk membicarakan latar belakang Qingzhu. Qingzhu tadi ada dibicarakan. Kami juga tahu tentangnya. Kita mendengar namanya kerana dia adalah imigran baharu. Warga baharu menjadi ahli sosial seharusnya tidak senang. Memang tidak senang. Dia bisa pergi menjadi aktor. Kemudian menjadi profesionalnya. Juga terpilih dalam Cinzong. Ya. Memang tidak senang. Ya, tidak senang. Banyak cerita sepanjang kehidupannya. Banyak keajaiban, kan? Marilah kita lihat keajaiban pertama dalam kehidupan Qingzhu. Gerakan anti-Tionghoa di Indonesia pada tahun 98 memaksa orang Cina pindah ke luar negara. Waktu itu, Qingzhu hanya santai selama ada orang mau menikah dengan saya pada saat ini. Saya akan menikah. Tak tersangka suaminya datang dari Taiwan melawatnya, juga tinggal di Indonesia. Selepas itu, dialah menikah ke Taiwan. Luar biasanya, asalkan ada orang anda menikah dengannya, Itu suatu gurauan? memang gurauan saja. Memang gurauan. Kerana masa itu tidak mungkin. Tidak mungkin. Tidak mungkin. Tak mungkin berlaku. Ya, kerana memang huru-hara. Bagaimana keadaannya? Sangat huru-hara, kebingungan. Bisa pergi ke toko untuk membeli barang? Tidak bisa. Mungkin tidak dapat kembali. Begitu mengerikan. Seperti dikelilingi, kan? Waktu itu kita benar-benar dikelilingkan di penduduk tempatan. Di tempat tinggal saya. Saya mau tanya, anda orang Tionghoa kah? Ya, saya orang Indonesia Tionghoa. Jadi pada ketika itu, gerakan anti-Tionghoa di Indonesia adalah menunjuk ke arah anda. Ya, betul. Hari itu saya kebetulan saya ada di tempat itu semasa tiba di rumah saya, jalan kaki. Masa itu memang sangat bahaya. Suami kawan saya yang membawa saya balik dengan beca. Masa itu tidak tersangka bahawa saya mungkin sudah mati hari itu. Kalau dia tidak membawa saya, mungkin dia melalui tidak sengaja. Tanpa saya pun panggil saya. Saya tidak membuka pintu. Dari jendela saya lompat. Wow, seperti dalam filem. Aksi film. Memang bahaya. Kalau anda berada di sana, saya tidak tahu anda akan apa-apa. Kekacauan ini berapa lama anda tertahan kemudian berjumpa dengan suami anda? 2 bulan dia datang Taiwan. Datang ke Indonesia selama setahun. Jadi dia tanpa gambar anda atau apa? Kemudian bernikah dengan anda? Mungkin tanpa gambar. Ya. Masa muda saya cantik juga. Anda ada satu gambar yang cantik? Ya, saya tidak tersangka. Mungkin ibu saya mengirim gambar yang tercantik kepada dia. Ya, tipu-tipulah. Ya. Tapi dia memang orang cantik. Ya. Saya memang cantik. Wanita dengan yakin yang tercantik. Jadi, dia yang pertama melihat gambar. Tanpa gambar. Anda Saya tidak boleh pernah bayangkan, melihat gambar dia. Anda tak pernah lihat. Masa itu gurau juga tidak peduli ada kaki tangan atau tidak. Kalau ada orang datang, saya pergi saja. Tak ada kaki tangan pun tidak apa-apa. Kerana saya pikir
tidak mungkin ada orang datang. Ada kekacauan, siapa berani datang? Banyak orang datang ke Indonesia, sudah pun mati di sana, kasihan. Anda pernah berbicara dengan dia? Kenapa begitu bodoh? Kenapa berani datang? Tidak, mungkin kerana sangat bersyukur. Sangat bersyukur. Kerana masa tu dia kacau juga. Ya. Seorang putra yang kacau menyamakan Ya. anda. Betul. Anda bisa kenangkan pertama kali anda tampak dia. Pertama kali saya tanpa dia, saya tidak berbicara, hanya berkata baik. Masa itu apa yang dipikirkan? Masa itu fikir, bisa melarikan diri dari tempat itu. Jadi masa itu Ya. saya sudah fikir orang itu mungkin bisa hidup bersama-sama sepanjang kehidupan. Kerana saya sudah berjanji. Kita Kristian ada berkata, kalau sudah janji, harus dilakukannya untuk dia. Jadi masa itu saya fikir, saya janji untuk menikah. Orang sudah pun datang, saya tidak bisa menolak. Masa itu perasaan saya lah. Mungkin kita pun mudah saja. Kerana kekacauan pada masa itu, kami berasa bahawa kalau bisa keluar, okeylah. Jadi pun datang tawan? Tidak. Masa itu kami masih tinggal di Indonesia selama 2 bulan. Kami bertunang dahulu. Kami sangat konservatif juga. Kami tidak tinggal bersama. Bertunang dulu. Kami tinggal di 2 tempat berlainan. Jadi anda orang Tionghoa, orang Hakka, tinggal di Taiwan. Ada saudara teman keluarga di sini. Teman tidak ada, keluarga ada di sini. Ya. Jadi perasaan anda menikah di situ. Coba kenangkan, dengan warga baru di Taiwan, perasaan ada perbedaan? Ada perbedaan tak? Saya lah lebih baik. Tidak perlu beratur untuk dipilih. Okey. Saya berasa masa itu banyak orang adalah semasa di Indonesia, wanita beratur untuk dipilih. Ya, ada orang yang suka atau saling menyukai bisa tinggal bersama malam itu. Nasib saya lebih baik bukan seperti ini. Bisa tinggal di tempat yang tidak sama. Datang Taiwan juga tinggal di bilik tidak sama. Hari menikah barulah tinggal bersamanya. Ya. Proses ini lebih Saya baik. berasa lebih beruntunglah di sini. Baru kenal berasa dia orang baik. Kerana dia orang kacak juga kan. Dan juga dia tidak berbicara banyak juga. Oh, tidak banyak. Tidak bercakap banyak. Ya, kerana kami bukanlah dalam kecinta kasih kan. Tapi saya berasa anda ada kasih. Anda tidak tinggal bersama dalam telefon ya. Tapi saya berasa saya bercinta dengan bapa mentua saya. Bercinta dengan bapa Tunggu sebentar. Tunggu sebentar. Dengan bapa mentua? Apa Salah maksudnya? fahamkah saya? Tidak, telefon setiap hari. Bisa dikatakan setiap malam. Bapa mentua telefon saya. Bapa mentua orang baik. Ya. Dia sangat. Belum bertemu lagi. Ya, tapi sampai saya datang Taiwan pun tidak berjumpa. Tapi dalam telefon saya berasa saya seperti kerja dibawa oleh dia. Kerana bapa mentua orang yang baik. Sampai kapan bisa bertutur dengan suami dengan bahasa Mandarin? Oh, dia jarang berbicara dengan Mandarin. Kebanyakan dalam bahasa Hakka. Saya mau belajar bahasa Mandarin juga, berbicara dengan Mandarin, tapi dia balik dengan Hakka. Kerana banyak saudara berbicara dengan kami bahawa dari tempat yang mereka datang dengan di Taiwan banyak perbezaan. Yang paling seperti kami dua bersama. Kalau kami keluarkan, tidak bisa melihat orang lain, harus melihat dia saja. Oh, Seperti ini saja. bukan ini saja. Ya, saya berasa sangat senang. Anda jangan melihat orang lain. Susah kerana mata selalu Susah melihat kerana dia. mata selalu melihat dia. Kerana kami datang Taiwan, mestilah melihat pemandangan Taiwan kan? Memang lucu. Anda mampu? Saya mampu, ya. Kalau saya lelaki, saya melihat dia saja. Melihat suami saja. Ya. Betulkah? Tak perlu melihat jalan. Bisa melihat jalan, tidak bisa orang lain. Oh. Kami tidak melihat orang laki-laki. Tapi kalau yang kacak, bisa melihat betul. Kami orang kan.
Ini kan kemanusiaan. Kami orang. Kami wanita kan? Betul, Ya, betul. ya. Baiklah, saya sudah kalah kepada anda dua. Kamu tinggal di rumah saja, tidak dapat mencari kerja di luar. Jarang keluar. Saya memang jarang keluar kerana hari kedua menikah, hari ketiga bisa membantu di warung membuat sarapan. Jadi masa itu yang menjual sarapan pagi, ya ibu mentua yang menjual. Warung sarapan. Kami buka warung sarapan pagi. Bagaimana dengan ibu mentua? Adakah apa-apa masalah antara Cing Chu dengan ibu mentua? Bagaimana dengan ibu mentua? Saya menanya sesuatu. Bukan kerana ibu mentua bercakap Thai. Jadi saya berasa susah di sini kerana mau belajar bahasa dia. Baru bisa berbicara dengannya. Tidak bisa berbicara bagaimana? Tidak bisa. Tidak dapat. Jadi perlukan orang lain menerjemah barulah bisa berkomunikasi. Ya, memang susah. Apakah perasaan ibu mentua dengan anda? Tampaknya baiklah. Dia orang baik juga. Baiklah. Ya. Sekarang kita lihat waktu keajaiban dalam Nona Cing Chu. Apabila ayah meninggal, dia bersusah hati. Dia menyertai pelajaran beradaptasi perhidupan dan belajar dengan anak. Belajar ini untuk mengajar bagaimana berhubung dengan ibu dan suami. Cing Chu mau pergi bekerja. Semasa pekerjaannya semakin baik, suaminya meninggal dunia. Ya. Dalam cerita yang benar ini, banyak derita. Ya. Ayah meninggal dunia, dia susah hati di Taiwan. Anda sudah begitu lama, tadi dia berbicara banyak derita dalam kehidupan, ya. kesusahan. Pelajaran bagaimana yang anda sertai? Pelajaran yang mana boleh anda mendapat kehidupan yang senang. Semasa saya belajar dengan anak, saya dapat belajar bagaimana berbicara dengan ibu mentua. Jadi saya bersyukur Yayasan Baptis Sanmu ini mengadakan kelas ini menjadikan saya lebih jelas, menjadikan saya tahu belajar. Pelajaran semasa saya kecil pun semua dibalikkan semula. Ya, kerana saya rendah hati juga. Dari pernikahan, saya seorang Kristian. Saya juga sembahyang untuk keluarga ini juga. Dari sanalah saya fikir, jangan... Jadi anti pikir. Ayah tidak ada di rumah. Anak juga sudah dewasa. Puteri saya semasa itu belum ke tadika, masih kecil. Puteri pertama barulah tadika saja. Tidak tiga ya. Saya keluar rumah saya sampai saya betul-betul keluar di rumah saya. Mereka barulah tahu perkara ini. Sudah sembunyikan begitu lama. Tidak memberitahu mereka. Saya tidak memberitahu mereka. Saya bisa senyum pura-pura setiap kali, ya. Tapi hati saya berdarah. Menangis pun tiada orang tahu. Ya, kami balik rumah masuk ke tandas, buka paip air dan membasahkan diri, menangis kuat-kuat di dalam. Susah hati aku mendengar. Tidak juga ada peluang ibu mentua kata bisa telefon rumah sudah lama 2 bulan. Tinggal di mana? Tinggal di rumah paman saya, dekat rumah saya. Tapi tiada telefon yang panggil anda balik. Pernah fikir kerana mereka semacam yang tidak peduli perkara yang kecil. Bukan, mereka sengaja. Anda sudah tinggal selama sebulan, tiada orang panggil anda telefon rumah? Itukah sengaja? Itulah yang bermaksud tidak mau anda bernikah. Ya, itu memang berat. Ada telefon saya, anda kapan mau bercerai dengan anak saya? Betul. Ya, ada. Jadi anda membuat keputusan. Ya, saya berasa sudah mau bercerai. Baiklah, saya bersedia untuk membawa anak balik ke Indonesia barulah bercerai. Kerana saya mau anak saya. Saya yang melahirkan dia, mengasuh dengan susah. Ya, anak sendiri haruslah dijaga selepas waktu ini. Kerana mau bercerai, saya dikira untunglah. Saya bekerja di sini, anak di Indonesia. Semasa di sekolah rendah Ugu. Semasa pelajaran, saya berkenal dengan Sanmu. Selepas pelajaran di Sanmu ini, dulu saya tidak berbicara dengan orang lain. Tidak bercakap bermasalah. Kerana bibi saya terlalu sibuk.
Jadi Bibi dengan Bibi, ya adik ibu saya, ya bercakap dengan pengarah. Dia ada masalah di rumah, tidak tahu bagaimana menyelesaikan. Ya, Bibi juga orang yang mau membantu. Dia mau membantu anda. Dulu dia tidak tahu. Apabila saya keluar dari rumah, semua orang tahu. Jadi semua orang mau membantu saya. Masa itu tidak pandai kerana jarang keluar dari rumah. Apa-apa pun tidak tahu. Cara saya ialah menjaga anak saya dengan baik. Saya membawa anak saya balik ke Indonesia dijaga oleh ibu saya. Saya bekerja keseorangan di sini. Juga bersyukurlah Ketua Kilang. Dia yang menyokong saya keluar. Anda datang Taiwan, anak sudah dewasa. Sekarang ada masalah, tidak tahu selesai. Pergilah belajar bahasa Mandarin. Belajar Mandarin. Mandarin. Barulah belajar bahasa Mandarin. Tapi saya juga tidak mau kerana saya perlukan wang. Saya mau bekerja di kilang. Perlukan wang. Ya, kerana anak di Indonesia juga perlukan wang. Jadi saya fikir juga tadika di sini mahal juga kan. Tadika di sini mahal. Anak sudah pun balik ke Indonesia. Ya, saya tinggal di rumah uku. Bekerja di kilang. Pikiran saya masa itu ialah saya tidak mungkin ada masa untuk belajar. Saya berharap dapat bekerja ada wang. Jadi bisa balik Indonesia tinggal bersama anak. Kemudian bekerja di Indonesia. Pikiran saya mudah. Kalau dia mau bercerai, cepatlah bercerai. Dia mau bernikah dengan orang lain, ya, dia bisalah menikah dengan orang lain. Pikiran saya mudah, iaitu anak dijaga baik. Ya, tidak tersangka Ketua Kilang berkata, Cingcu, cepatlah pergi belajar. Dia berkata dengan saya, hari ini tidak ada kerja lain. Hari ini tidak ada. Anda cepat pergi belajar. Wah, orang baik. Ya. Ketua Kilang yang baik. Ya. Ketua Kilang itu baik. Jadi anda harus bersyukur. Ya, berterima kasih dengan dia. Tapi bagaimana dapat pikiran lain? Bagaimana dapat pikiran lain? Ya, ditipu orang. Siapakah yang menipu Cingcu kali ini? Bagaimana dapat pikiran lain? Dapat pikiran lain bagaimana? Tertipu orang kali kedua. Kali kedua? Ditipu oleh orang kali kedua. Ya, oleh siapa? Oleh suami saya. Kerana dia pergi uku cari saya, dia tentu tahu saya di mana. Dia juga tahu anak sudah balik Indonesia. Dia berjanji kami jangan bercerai. Dia tahu ibu dan keluarganya apa yang berlaku. Kemudian janji kami tinggal di uku, bekerja di uku juga. Mencari rumah, sewa rumah. Kemudian membawa anak balik. Saya berasa sangat bahagialah dan bersyukur. Semasa saya keluar dan belajar, dia tidak berada di sisiku. Suami baru saja meninggalkan saya, berada di rumah sepanjang hari tidak keluar. Kalau tidak keluar, saya menjadi sukar hati. Saya tidak dapat bekerja lagi. Saya juga pergi belajar, menari dan mengajar dan lain-lain. Dan semuanya saya tidak lagi melakukan. Semasa dia meninggal, memang susah hati keseorangan. Anak tanpa saya pun tidak bisalah, Ibu. Mereka juga khawatir. Mereka khawatir juga. Tapi kenapa masa itu, Ibu... Anda sudah keluar dari rumah suami? Tidak. Masa itu saya pulang. Pada tahun 97 saya pulang. Jadi selepas suami anda meninggal, anda masih tinggal di rumahnya? Masih tinggal dalam rumahnya, ya. Masa itu kerana saya menjadi kurus sangat. Dan juga sangat susah hati. Banyak saudara sekampung tidak tahan melihat saya. Direktor saya pun menenangkan saya. Mau menjadi kuat, jangan selalu berada di rumah. Memang kerana saya tidak bisa menerima. Walaupun hubungan kami selama 11 tahun tidak begitu baik, tapi tahun yang terakhir kami bersama, saya berasa dia baik terhadap saya. Ada cinta kasih. Perasaan lebih susah. Ya, betul. Sangat susah. Kerana berasa segar. Kerana dari masa menikah bukan... Masa itu barulah masa yang tersayang bagi anda, saya pikir. Saya berasa juga tahun itu dikira menikah dengan dia dalam pernikahan semasa 12 tahun. Ya, dialah benar-benar suami saya. Kerana dia banyak berubah sebelum meninggal dunia. Dia sangat sayangkan saya, kenalkan pelajaran kepada saya, buat apapun baik, sayangkan anak, beratus-ratus kali berubah.
mula menyertai kehidupan anda. Ya, kemudian mula tidak khawatir saya keluar rumah berbuat apa-apa. Kalau melihat saya di rumah, dia bertanya kenapa tidak keluar hari ini. Bisa melihat orang lain? Tidak apa-apa lagi. Kami sudah mendengar banyak cerita. Saya mahu mendengar banyak lagi keajaiban bagaimana dia berusaha sampai Ya, sini. kehidupan banyak kesulitan. Marilah kita lihat keajaiban ketiga dalam kehidupan Cingju. Berlakon dalam drama Hakka Lauban. Juga terpilih dalam perhargaan pelakon wanita terbaik. Berusaha membesarkan anak-anak. Sebenarnya, kami sudah berbicara dengan Cingcu selama agak-agak 1 jam. Kami juga tahu bahawa dia tidak dianggap sama dengan warga baru di sini. Dia ada suatu keyakinan yang istimewa kerana terpilih dalam perhargaan Cincong pelakon wanita terbaik kah? Dia sudah biasa berbicara di depan kamera. Ya, biasa juga. Ya Kami kah? fikir pengalaman ini anda pergi berlakon dalam iklan TV. Betul? Itu Kerana mula. sebab ini, anda dapat peluang untuk berlakon dalam drama. Saya juga berasa terperanjat juga. Bagaimana? Kerana saya tidak terfikirkan untuk berlakon dalam drama. Masa itu suka bermain. Seperti seorang kucing dikurung sampai dikeluarkan dia main kan. Sudah senang. Ya, seperti mencapai syurga saya. Tapi saya juga konflik. Katakan mau belajar, anak di sekolah saya tak berbuat apa-apa. Jadi saya lekas pergi belajar. Kenapa tidak pulang membantu ibu mentua? Saya juga mau. Saya berharap membantu berhubungan kami lebih baik. Tapi mereka tidak perlukan anda. Ya, mungkin kerana Tuhan mendengar suara anda. Ya, anda akan berubah. Ketika itu saya tidak tersangka terkantung acara. Banyak acara-acara termasuk pelajaran tentang warga baru. Saya juga menyertai pertandingan. Juga mendapat penghargaan. Lalu pergi keluar untuk berlakon dan sebagainya. Saya berasa pengalaman yang baru, sangat seronok. Tak tersangka akan tayang di TV. Adakah anda main banyak seperti anda main selalu? Ya, saya berasa senang hati. Jadi bermain bersama, belajar bersama. Ya, belajar bersama. Semasa dalam drama juga berasa inilah proses belajar. Terpilih dalam drama, ini haruslah ditanya direktor kami. Ya, kerana saya pun tidak tahu terperanjat. Semasa anda bertemu dengan direktor, anda ada percobaan kan? Adakah dia berkata apa-apa? Saya ingin tahu kerana setiap kali saya cuba direktor tanya banyak betul. Ya, ketika itu saya tidak bertemu dengan direktor. Ya, dialah producer. Ya, selepas itu dia panggil saya berlakon lah. Sebenarnya bukan saya yang mau berlakon. Saya berteman teman saya pergi. Satu lagi legenda Lim Jingsha. Kerana mau teman dia ketika itu, saya berada di rumah tak keluar. Saya menjadi sangat kurus. Gembira juga kerana sudah kurus ya. Berapa kilo? 10 kilo. Wah, bisa menurunkan berat badan. Jadi andalah untuk... Tapi kurus hingga tidak normal kerana saya selalu di rumah. Itulah susah hati kan. Ya, kerana saya susah hati. Susah hati? Siapa yang susah hati? Siapa yang berteman? Ya. Kerana inilah proses juga termasuklah berlakon dalam drama ini. Saya punya satu kakak, dia lebih tua dari saya. Saya panggil Kak Rose. Dia berkata sama saya sudah makin baik. Berlakon dan di acara TV, sudah sebagai pengacara. Anda sebagai pengacara juga. Itulah acara Kampung Bahagia kita, acara TV. Saya ada menyertai juga sebagai pengacara dari Indonesia. Ya, dia berkata, anda sudah melakukan semua, apa yang belum melakukan? Berlakon. Dia berkata bersama saya. Ya, ketika itu ada satu tempat anda berlakon, menari, pakai sedikit saja anda juga berani. Kenapa kali ini anda tidak berani? Mereka sudah lama mencari pelakon, belum dapat. Ya, dia mendorong saya, beri keyakinan. Kakak mendorong saya. Ada orang lain juga pergi berlakon. Baiklah, saya berkata, saya berteman dia. Tapi saya juga takut kakak. Saya tak mau pergi. Dia berkata, tidak bisa. Anda mesti pergi. Ketika itu, saya memang berani. Saya menghiaskan diri, berpakaian cantik, lalu pergi ke tempat percobaan. Untuk percobaan berlakonan, saya tidak tahu bisa buat apa-apa. Saya pura-pura seronok, gembira. Kerana saya tidak mau kakak saya melihat saya susah hati. Saya berpura-pura tertawa, tapi perasaan juga agak aneh.
Ya, ketika itu tidak tersangka selepas suatu masa anda telefon berkata saya terpilih berjumpa dengan direktor. Ketika itu saya mau berfikir banyak, mau atau tak mau. Tapi saya ingin tahu apa yang akan berlaku. Apakah ia sebabnya Cing Chu rela berlakon dalam drama? Tak tersangka selepas suatu masa ada telefon berkata saya terpilih berjumpa dengan direktor. Ketika itu saya mau berfikir banyak. Mau ke tak mau. Tapi saya ingin tahu apa yang berlaku. Kalau berlakon, bagaimana rupanya? Saya juga ingin melihat saya berlakon. Kalau tak berlakon, saya melihat juga. Ketika itu, ini pikiran saya. Tidak terfikir banyak, pergi saja jumpa dengan direktor berbicara. Dan saya berasa dia seperti doktor psikologi. Banyak perasaan saya dapat bicarakan. Tidak dapat menangis. Yang tidak dapat bicarakan, saya bisa berbicara. Sambil menangis, sambil berbicara. Ketika itu, rasa senang hati kerana akhirnya ada orang mendengar. Ada orang dengarkan saya walaupun tidak berbicara apa-apa. Dia dengar saja tapi saya berasa senang. Perasaan sangat-sangat senang. Ya, ketika itu mau berlakon mereka memilih pelakon wanita utama, pelakon kedua saya tak tahu. Saya mau berkata dengan dia, saya tak mau berlakon boleh. Tapi saya pun tahanlah kapan bisa menolak peluang ini. Kerana saya tahu berlakon seperti inilah walaupun belum bermula. Tadi kita sudah mendengar banyak ceritanya. Banyak keajaiban, banyak kesulitan. Dan banyak orang... Dan juga banyak orang bantu. Membantu juga. Dia juga berusaha mengatasi masalah. Dan membentukkan keyakinan anda sendiri. Anda berdepan dengan apa masalah? Jangan katakan masalah. Kesulitanlah. Ataupun yang anda berasa susah, kalau mau diselesaikan, minta bantuan, apa dalam pikiran? Saya sekarang membuat kecantikan, boleh dikatakan pemimpin lah. Saya juga punya satu kumpulan dan ya, semuanya orang yang saya bawa. Banyak mereka yang warga baru, ya, dari semua negara. Ada kesulitan itulah yang memimpin mereka. Kerana adanya yang tidak keluar dari rumah, tidak keluar. Ada orang mau keluar tapi seperti main-main saja dalam hal belajar dan pelajaran. Kami juga bukan memaksa menjual barang. Yang penting ialah anda mau keluar dan berusaha dan mempelajari banyak. Termasuklah bicara dengan orang lain, tak kira orang Taiwan ataupun kami warga baru, saudari dari negara yang tidak sama. Kami juga perlu belajar perkara ini. Kalau punya kesulitan, mereka berkata bahawa guru mereka mendengarkan saya suaranya orang luar negara. Orang Taiwan juga mungkin berasa kami dari kumpulan penipu. Ya. Banyak kumpulan penipu dari Indonesia begini. Ya. Kadang-kadang belum habis. Halo, apa khabar? Saya siapa? Dari mana-mana perusahaan? Terdengarlah telefon terputus. Telefon terputus. Sudah. Mereka berasa sakit juga. Saya berasa bahawa saya tidak akan membawa mereka jalan yang saya tidak tahu. Berharap bisa membantu mereka. Berharap masyarakat Taiwan di sini bisa menerima mereka. Inilah kerana sekarang Taiwan bukannya hanya orang Taiwan saja, termasuklah warga baru, orang asing, pekerja asing dan lain-lain. Semuanya tinggal di sini. Kerja kami adalah untuk melayani orang, untuk membantu orang. Walaupun kami berniat baik mau menolong orang, tapi terdengarlah nada kami seperti kami tidak bersopan. Kerana adanya saudari ditipu, ya. Mungkin begini. Baiklah, masalah Cing Chu ternyata. Profesor Feng, apakah pandangan anda berkenaan dalam bahasa? Ya, memanglah begini. Sekarang Taiwan adanya masalah kumpulan penipu. Bukan saja warga baru menghadapinya, dalam kehidupan kami juga menghadapi masalah ini. Ya, jadi mereka tidak perlulah terlalu sakit hati. Yang keduanya, saya berasa setiap orang bercakap adanya nada. Hanya anda tidak sesuai nada itu. Saya berbahasa Inggeris juga seperti orang Taiwan. Saya bercakap bahasa Vietnam juga seperti orang Taiwan sebagainya. Sebenarnya kami hanya berusaha dalam kerja kami memberi keyakinan bahawa kerja saya lah untuk membantu orang lain, membantu dengan hati yang penuh. Saya yakin lama-lama mereka akan berubah, memberi peluang untuk belajar, mereka akan mengatasi. Terdengar cerita anda,
Saya fikir bukan hanya masalah nada saja. Di luar negara ada cara PR dalam 60 saat anda mengajar mereka. Dalam masa 1 minit, mereka membuat penerangan kepada orang lain dengan sejelasnya. Pembicaraan sebegini ada banyak jenis seperti mereka mesti tahu perlahan adalah lebih baik dari cepat. Kerana semasa anda bercakap, selalunya mau secepat mungkin. Tetapi menjadi tidak jelas, orang lain mungkin berasa aneh. Adakah ini kumpulan penipu ataupun tak tahu apa tujuan anda? Jadi saya fikir mungkin dia bisa mengatur semula, membuat pengenalan atau jualan. Perkara ini saya fikir lebih nyata. Bukan hanya dia berasa saya datang hari ini untuk menjual barang ini. Adakah kemungkinan Ching Chu bisa menjadikan kerja sosial ini diletak tepi dulu? Kami buat komunikasi dulu. Saya fikir ini lebih optimis. Ya, ini memanglah. Ya. Dan juga dalam proses mencari kerja. Silakan. Ya, jalan terus di Taiwan adalah banyak perusahaan selalu menolak pekerjaan seperti jalan terus atau ansuran. Sebenarnya ini memang saya berasa atas diskriminasi pekerjaan. Tak kira apa-apa pekerjaan, haruslah dipandang adilnya. Bukan curi, bukannya rampas. Saya memberi cadangan, meningkatkan keyakinan kami mendapati dalam mengilham potensi. Keyakinan datang dari diri sendiri. Saya berasa anda sudah mencapai. Yang terbaik, itulah menunggu peluang, perlulah melalui kesunyian, tak kira menangis ataupun berdoa kepada Tuhan untuk menyelamatkan anda. Anda sudah dapat apa yang anda mahu. Saya berasa pada masa depan, anda memimpin 40 orang pekerja. Dalam proses ini, ingatkanlah, walaupun pekerja juga ada orang Taiwan, kan? Tapi orang Taiwan tidak sama dengan orang Amerika. Bagi warga baru di sini, orang lain mungkin tidak menerimanya. Sedikit sebanyaklah. Jadi tadi saya berkata, nada suaranya susah diubah. Di pusat penyelidikan Stanford, 87.5% kekayaan orang datang dari kontek. 12.5% datang pengetahuan. Jadi pengetahuan juga penting, tapi kontek itulah kekayaan terbesar. Jadi selepas kerja, pergi kegiatan lain-lain. Baiklah, semua cerita didengar, memanglah perlu yakin diri, perlu berusaha dengan rajin. Never say no. Yes. Dalam bahasa Mandarin ada katanya, apa itu? Tuhan membantu orang yang bantu diri. Orang lain akan membantunya. Jadi, dia punya orang yang membantu. Dan orang ini mestilah istimewa. Dia sudah berbicara banyak kali dalam unit ini. Siapakah yang membantu anda? Marilah kami lihat orang yang istimewa ini, Nona Li Youfeng. Nona Li. Silakan duduk. Tadi Nona Ching Chu selalu menyebut anda. Dia mengatakan anda ialah orang yang pertama membantunya di Taiwan. Sudah berapa lama berkenal? Saya perlu kira dulu. Tidak suka. Dia tidak suka mengira. 10 jari tidak habis kira. Tak begitu lama. Kami berkenal di kelas adaptasi pada tahun 2004. Iaitu 10 tahun lalu. Anda berasa dia berubah banyak tak? Seperti 2 orang. Kecuali muka perangainya sudah berubah banyak. Menjadi keyakinan seperti 2 orang yang tidak sama. Ketika itu kali pertama anda bertemu, sepatutnya punya sedikit perasaan profesional. Dia tidak bercakap, tidak berbicara. Kes ini datang, mukanya adanya masalah untuk diselesaikan. Ketika itu situasi begini. Bagaimana dengan anda? Perasaan saya pertama kali kerana dia sangat muda. Tapi anda juga berasa saudari yang begitu muda. Kenapa tampaknya sedih dan susah hati? Dia tak gembira. Dia sembunyi dalam tandas menangis sajalah. Dia tadi juga berkata, kalau saya tahu ketika itu, kalau ada kesempatan mungkin akan membuat keputusan. Perasaan pertama kali berasa dia sangat sedih. Selalu sembunyi di sudut. Anda bisa berasa dia seorang yang tidak bisa dibayangkan situasinya ketika itu. Kehilangan sendiri, penuh dengan kesedihan, penuh dengan keluhan. Keadaannya seperti isteri yang hidup dalam kesulitan. Selepas 10 tahun hingga sekarang, anda ada apa yang mahu berkata dengan director?
Memang bersyukur kerana direktor orang baik bagi saudari di sini. Dia dengan penuh kasih sayang menjaga kami. Memang bersyukurlah. Kami setiap orang menghadapi perkara yang tidak sama. Tapi direktor menjadikan kami sekeluarga yayasan ini seperti keluarga. Mengajar kami dari awal-awal lagi, termasuklah pendidikan anak. Hubungan keluarga pun baik juga. Memang mengagumkan. Direktor mengagumkan. Terima kasih. Inilah kami, Yayasan Shanmu rela membantu orang lain dalam setiap perkara. Tapi sebenarnya penting ialah saudari bisa belajar ya. Ya, kalau saudari sendiri tidak mau belajar, kami tidak dapat berbuat apa-apa. Sokongan keluarga. Ya, sangat penting. Juga dikira ajaiblah, walaupun ada orang membantu. Ada juga keajaiban kedua. Orang kedua yang membantu. Ya, hari ini kami mengajak direktor filem Laupan. Oh. Ya, Direktor U. Direktor Apa U, khabar? apa khabar? Direktor U, apa khabar? Khabar baik. Kacaknya. Tadi Cincu berkata bahawa anda bercakap dengannya seperti doktor psikiatri baginya. Dia sebenarnya mahu bertolak tapi tidak berani. Asyik bertahan-tahan. Akhirnya dia tidak berani berlakon. Dia Dia tidak tidak berani. mahu. Direktor lain kali carilah saya. Saya pelakon. Anda tak usah berkata. Saya Dia angkat orang tangan. Hualien, ayah saya orang Taiwan. Anda Ya. menangis sekarang. Saya akan memilih anda. Sekarang. 1, 2, 3. Dia betul-betul. Baik, katawa sekarang. Kamera di mana? Direktor, anda nakal Adakah juga. dia diuji seperti ini? Adakah begini? Tak berani. Kenapa direktor tidak berani menguji Cincu? Direktor, anda nakal Adakah juga. dia diuji seperti ini? Adakah begini? Tak berani. Kerana dia sudah berperasaan agak berat semasa bertemu dengan saya. Pada ketika itulah seperti rupa Director Lee, seperti sahaja model Director Lee. Sampai dia bertemu dengan Direktor U kerana suami meninggal peringkat yang tak sama. Semasa suami meninggal dunia, peringkat itu memanglah susah. Ya. Jadi, bekerja bersama dengan Cincu agak menakutkan. Ya, betul. Kerana sebenarnya, kehidupan pada ketika itu, sebenarnya dialah seorang tetamu saja. Ya, tapi pengaruh saya terhadap dia besar. Ya, pada masa itu, berkomunikasi dengannya haruslah berhati-hati dalam setiap perincian. Jadi, semasa bekerja dengannya, tak kira masuk dalam lakonan atau keluar, kerja setiap hari ialah harus keluar dari peranan lakonan ini. Ya, satu drama yang anda ingat yang paling susah ialah dia terdapat emosi ataupun masuk tetapi tak bisa keluar. Tak dapat keluar dari kelakonan episod itu. seperti ini? Ada 2 episod sangat istimewa. Ada satu episod seperti ini. Dia mendengar anaknya dari telefon. Berbicara dengannya, dia badan tidak sihat, masuk rumah sakit dan sebagainya. Tapi dia majikan tidak mengizinkan. Ya, jadi dia keseorangan duduk dalam bilik melihat Ibu Maria. Dia sangat susah hati dan sedih. Episod sebegini diserahkan kepada dia. Seperti mudahkan menangis. Dia harus menangis seteruk-teruknya. Menangis sesungguh-sungguhnya. Semasa itu, dia tidak dapat membalikkan emosinya yang begitu penuh jadi biarkannya. Ketika itu, adanya 20 hingga 30 orang. Tiada seorang pun berkata apa-apa. Biarkannya menangis. Ya, ada juga ulang kali kedua. Seperti adanya ulangkan kedua. Ya, ulangkan kedua. Menangis sebegini susahnya. Pertama kali terlalu panjang. Terlalu teruk. Ya, harus dipulihkan. Kalau tidak episod belakangnya habislah saja. Baiklah, marilah kita menonton filem. Dan juga persembahannya. Ya.
Kenapa? Sudah jam berapa? Kenapa kamu berada di sini? Majikan kami pergi ke tandas. Panggil saya tunggu di sini. Kenapa tak ikutnya pergi? Bagaimana mengikutnya? Kenapa dia tidak membawa kamu pergi? Panggil kamu tunggu di sini. Bagaimana saya bertanya selalu, bolehkah saya tunggu di sini? Buat apa? Segera saja mahu lari. Serahkan kartu pengenalan. Wow. Memang berlainannya. Dalam filem ada Terlalu seorang gelap. polis, adanya pelakon utama, satu hari bertemu dengan saudari di Taipei, Kakak juga adik. kakak adik. Juga tiada identiti di Taiwan. Jadi, dia bertanya direktor, biasakan saya berlakon. Bisa, tiada masalah. Saya berlakon sebagai polisi. Baiklah, bukan sebagai saudari. Direktur Minta maaf. suka bergurau. Saya berlakon kakak Baiklah. adik. Marilah kita coba. Jadi tengah malam, apakah yang ada kamu buat? Tiada apa-apa, kami hanya berbicara. Bisakah kami dapat catur pengenalan? Ada pasport? Adakah? Adakah? Saya pergi berbicara tak bawa. Sekarang di majikan setengah sana. malamnya. Ya, saya tahu. Tapi dia ada hal. Ada hal. Kenapa membawa beg yang besarnya? Dia minta bantuan saya. Ya. Bisakah anda memberikan saya caturkan pengenalan anda? Berikanlah satu jaminan. Saya perlukan takut, Direktor. Saya mau membawa anda lari. Saya mau membawa anda lari. Dia pun tak tahu lari. Kerana saya berasa tenang. Ya. Kerana episod ini bukan senang. Kerana pekerja yang tidak ada catur pengenalan selalu menghadapi polisi. Memanglah menjadi ketegangan. Ya. Tapi juga sebenarnya banyak yang cerdik. Tapi saya berasa aneh kenapa tak menanya dia. Kenapa tak bertanya Ya. dia saja. Kerana Saya dilihat lebih cetek. ya, episod inilah sebenarnya berkenangan dengan statue. Sebenarnya gadis ini dialah berlakon sebagai orang yang lebih lemah. Yang lebih kuat ia adalah. Ya, dikira satu peranan yang lebih kuat. Selalunya saya akan mengawasi sebuah kereta barang saya harus dibawa balik ke Indonesia. Ya, ini susah dipersembahkan. Ya. Ya. Baik. Terima kasih. Terima kasih. Sebenarnya hari ini kita adanya tetamu ketiga. Kumpulan tetamu ketiga. Saya tahu yang dia manjakan. Ya. Ya, kerana kumpulan tetamu ini memberikan dia kekuatan dan semangat untuk hidup. Silakan anak cincu, anak yang dimanjakan. Cantiknya. Apa khabar? Halo, apa khabar? Sudah dewasa. Sudah dewasa. Cantiknya. Umur berapa? Saya 11. Sudah 11. Kakak, berapa umur kakak? Saya 13. 13. Satu di menengah satu, satu di Darjah 4. darjah 4. Menengah 1. Adakah berasa ibu garang dengan anda? Kerana kehidupannya sulit. Ketika itu, dia menangis banyak. Anda takutkah? Tidak. Kakak, apakah yang anda mahu katakan kepada ibu anda? Saya mau lebih wang saku. Ibu sudah bisa memperolehi uang. Banyak uang. Saya... Ataupun Malunya. adik berkata Adik dulu? berkata dulu. Mau berkata apa-apa kepada ibu? Terima kasih kepada ibu kerana bekerja keras. Sebenarnya saya tidak perlukan uang saku yang banyak. Tak apa-apa. Adik sangat memanjakan. Cantiknya. Dia tidak perlukan uang saku yang banyak. Apa yang anda mahu? Apa yang anda mahu? Seandainya ibu di sisiku. Kasihnya. Ibu sudah pun menangis. Bertahan, biarkan kakak dulu. Kakak, apa yang mahu dikatakan kepada ibu? Saya juga mahu berterima kasih kepada ibu. Hari ini 8 hari bulan Mac. Saya ada hadiah yang istimewa. Apakah yang anda Tunggu sediakan? sebentar. Saya sembunyikan. Memang jarangnya. Bukanlah yang saya tersangka. Baiklah, ini untuk beri sokongan kepada anda. Bukanlah apa yang saya sangkakan. Saya tidak dapat berfikir. Bagaimana dapat fikir? Hari ini Hari wanita. Hari ini hari wanita. Ya. Hari ini semasa kami tayangan Ya. adalah hari wanita. Ya. Bunga ros ini adalah untuk ibu yang terkorban banyak. Anda berdua menghadiahkan kepada ibu. Ya, anda berdua-dua. Anda berdua-dua. Terima kasih, ibu.
Hari ini kami sangat gembira kerana Gembira setiap melihat orang cerita menyebarkan ini. cerita kehidupannya. Bagi kami belajar dan berhubung. Ya. Saya juga belajar banyak. Ya kah? Ya. Setiap warga baru yang datang di sini juga dapat membiaskan kepada kami sendiri. Kepada kami semua yang bukan warga baru, orang tempatan di kiranya, kami bisa mendapati bagaimana kami berhubung dengan mereka. Hal ini tidak pernah saya pikirkan. Ini jugalah acara kami, supaya semua Memahami bisa. lebih, mendapat perasaan yang Oleh sama. itu, biasalah kami berkata dengan kasih kita sekeluarga. Tak kira anda dari mana, mesti berusaha dengan sebenarnya. Bisalah mendapat usaha. Wow, itulah keluarga yang bahagia. Ya. Terima kasih kepada semua untuk menyertai acara kami. Terima kasih Terima semua. kasih Terima semua. kasih.